Eh, kenapa pula kereta ni? Apa masalah pula ni? Aduh. Masalah pula ni. Nak kuasa apa? Waalaikumsalam. Ya, saya punya kereta ni tiba-tiba rosak. Saya tak tahu apa masalah dia. Boleh tak awak datang tolong cek kan? Oh, area mana tu kak? Parit Sulung. Oh, Parit Sulung. Saya keluarlah kak. Kalau saya datang sana, minyak saja dah RM80. Tak apa, tak apa. Boleh. Asalkan kita saya ni hidup. Oh, sana tak ada bomen kak eh? Tak ada, saya dah cari dah. Tapi akak okey eh, dia punya cas minyak. Tak apa, saya tak kisah awak nak cas berapa pun. Okey baik kak, saya segera ke sana. Akak share location ya. Okey. Okey baik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nasib ada. Wah, yes, rezeki. Jauh-jauh lah. Assalamualaikum kak. Assalamualaikum. Akak Kak Mia? Ya. Yang panggil pomen kan? Ya betul tadi. Apa masalah kak? Saya tak hidup. Saya pun tak tahulah. Saya tak ada cek apa-apa pun. Boleh tolong tengokkan tak? Okey. Bateri okey. Gantikan Swiss baru. Saya rasa akak Benny Swiss ni kong ni. Okey. Cuba tak start. Start. Aha. Masalah? Oh, masalah kak dia punya computer board ni fuse dia kong, rosak. So, dah okey dah. So far tak ada masalah. So akak dah boleh dah kira dah siap lah. So berapa total? Total jam kak eh? So, cas saya datang RM80. So fuse tu lebih kurang dalam RM38. Bermakna tak apalah saya bagi akak lagi diskaun RM3. Bermakna RM135 sahaja. RM135 pula. 38, 80, RM115. Takkan mahal sampai macam tu? Tak mahal lah kak. Saya... Awak datang tadi pun berapa minit je? Cas sampai RM80 duit minyak. Awak ni tak berharap betul eh? Kau sahaja nak makan duit.
customer. Eh, kakak, saya dari Keluang. Akak jauh kak kos saya, COD saya Keluang kat sana. Saya dekat Kahang sana. Sebab saya sebelum tadi kan saya dah call akak dulu. Saya cakap kalau akak sanggup bayar saya datang. Lagi satu kak, kalau akak pergi kedai pun, tadi cas relay tu mungkin RM68 gitu. Saya cas akak RM38 tapi saya kira RM35 je. Saya dah diskaun kak, saya ambil sikit kak. Saya kira harga datang je harga barang tu. Saya ambil upah sikit, saya penat je kak. Sama-sama tolong je. Okey lah, tunggu kejap. Okey kak. Nah. Lagi yang balance kak? Saya tengok awak tadi datang berapa minit je. Takkan tu pun nak berkira, sama-sama tolong kan? Kak, saya datang dari jauh kak. Taklah, awak punya duit minyak tu berapa je? Minyak motor tak sampai RM5, RM10 pun lah. Lainlah saya naik kereta. Kak, ni minyak pun lepas tak ada langsung kak, saya nak. Eh, kira elok tau saya bagi. Excuse me, sorry ganggu. Ni kenapa ni kecoh-kecoh dari belakang tadi saya dengar? Gini kak, ceritanya kak. Saya ni dari Keluang. Akak ni telefon suruh betulkan kereta. So saya betulkan. Perjanjiannya just saya datang je RM80. Siap barang sekarang ni akak sepatutnya RM115. Siap diskaun lah, dia bagi RM50 je. RM50? Ha. Kenapa awak bagi dia RM50 je? Dia punya kerja tu just pasang tukar je. Takkan sampai 100 lebih? Iyalah, tapi itu kan cas dia, barang dia lagi. Memang patutlah 100 lebih. Jadi saya bayar dia. So ambil je lah. Tapi kata tak tadi sama-sama tolong kan? Tapi tak patutlah awak buat dia macam tu. Taklah, dia tukar berapa minit je pun. Kalau satu Malaysia pun main buat macam ni, kaya lah. So sekarang ni akak nak bayar balance dia ke tak? Memang tak lah. Boleh saya tengok tak barang apa? Lepas tu kak? Cuba awak hidupkan. Tak hidup kak? Cuba awak tutup kambut ni kejap. Kejap ya. Dah kak? Tadi akak ni bagi awak berapa? RM50. Awak bagi balik kat akak. Total tadi semua berapa? RM115 kak. Okey, tak apalah. Kalau macam tu, ni ada RM120. Awak ambil lah. Awak balik sekarang. Kenapa akak pula saya bayarkan? Tak apa dah. Awak saya dah bayarkan. Awak baliklah terus. Terima kasih kak. Ni kereta saya ni macam mana ni? Saya dah dapat apa yang saya nak kak. Saya balik dulu. Ni kerja awak tak? Awak pomen. Habis ni macam mana ni kak? So macam ni lah kak. Kita sebenarnya tak boleh petikai kerja seorang pomen ni. Yang mahal tu bukan pada dia punya masa, tapi dia punya skill, dia punya pengalaman tu. So macam ni lah kak. Akak tak boleh sebenarnya petikai walaupun gaji seorang pomen. Yang mahal tu ilmu dia. Kalau kita tak ada ilmu, kita pun tak boleh nak repair benda ni. So tak apalah, saya gerak dululah. Assalamualaikum. Kak. Kak, akak tak tahu saya ke nak maghrib dah ni? Akak! Aduh, aku dah tak tahu. Besar pula lah aku buat macam tu kat orang. Cepat.
apa ni lah. RM5, RM10 je awak pun. Dekat. Pakai jap eh. Jap. Jumpa. Awak tutupkan diri sekejap. Sekejap. Tukar putih. Ya. Kak, tolonglah berhenti. Jap. Tolong berhenti. Buli. Akak sebagai customer, tolong berhenti buli peniaga. Dia pun cari makan, Kak. Okay. Action. Walaupun dia seorang pomen. Dah lama tak ingat, kan? Pernah berhenti. Buli. Tolonglah, Kak. Apa ingat, Surah Abang? Keluar tak? Sponsor by Jamu Warisan. Bodoh, bodoh, mati kau, mati kau. Hajar kejahatan. Lagi dayus. Awak, awak okey tak? Sponsor by Jamu Warisan. I'm